Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi qail wattaqullaha yu'allimukumullah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Yang dikasihi, yang dimuliakan Al-Fadil Ustaz Idham Abbas selaku imam kita, dan juga para jamaah yang dikasihi, yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, mari kita panjat kesyukuran ke hadirat Allah Subhanahu wa taala karena pada malam ini dapat lagi kita menyambung program kita, yaitu kuliah mingguan. Jadi moga-moga dalam pertemuan kita dalam majelis ilmu ini, moga-moga kita semua akan bertambah ilmu di segi peningkatan iman, takwa di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan moga-moga ilmu yang telah kita sampaikan sebelum ini dapatlah kita hayati dan dapat kita amalkan insyaallah. Selawat dan salam ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi dan rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan dasturullah di muka bumi ini. Jadi moga-moga kita termasuk umat Rasulullah yang meneruskan perjuangan baginda di akhir zaman ini insyaallah. Jadi pada malam ini kita akan menyampaikan kuliah yang bertajuk syarat-syarat ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kuliah ini telah pun kita sampaikan beberapa bulan yang lalu. Maka pada malam ini kita nak ulang lagi, kita koreksikan lagi. Moga-moga ianya menjadi sabati dalam hati kita dan dapat kita amalkan, dan moga amalan yang kita amal ibadah yang telah kita buat setiap masa, setiap ketika, setiap hari diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mungkin di antara kita para hadirin sekalian masih ingat lagi berapa syarat-syarat yang kita tempuh ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang ingatkah? Okey. Tanda-tanda ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, iman kita semakin kuat. Dan akhlak kita bertambah baik. Dan tanda-tanda ibadah kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, akhlak kita tidak berubah. Kalau dulu akhlak kita 50%, begitulah. Nauzubillah kalau kurang lah 40%. Tidak bertambah. Bertambah pun kadang-kadang tambah kurang. Dan ibadah solat yang kita lakukan tidak memberi apa-apa kebaikan untuk kita. Tidak mengubah perangai hidup kita, akhlak dan sebagainya. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu mencegah kamu membuat yang fahsya dan mungkar. Tetapi salat kita tidak juga menjadikan kita orang yang terhalang di membuat perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa tuan-tuan sekalian? Mungkin amal ibadah kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada malam kita nak lihat beberapa perkara yang membolehkan ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Secara ringkasnya, yang pertama ialah niat mesti betul. Jadi sebelum kita melakukan suatu perkara, sama ada ibadah khusus ya, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun amalan-amalan kita ibadah umumiyah yang membabitkan sesama manusia, niat kita mestilah betul. Kalau betul karena Allah Subhanahu wa taala. Nak belajar niat untuk dapat ilmu supaya kita dapat hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nak cari harta, niat kita untuk kalau kita banyak rezeki, dah kita jadi kaya, dapat kita bersedekah, membantu orang miskin dan mengeluarkan zakat. Kita makan ubat, tujuannya kita sihat, niatnya jadi sihat. Nanti kita sihat, kita kuat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi begitulah perkara-perkara yang lain. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelas dalam hadisnya,
Namal a'malu binniyat. Sesungguhnya perbuatan kita itu dimulai dengan niat. Jadi niat ini Rasulullah SAW memperingatkan pentingnya niat ini ketika adanya Rasulullah SAW para sahabat berhijrah ke Madinah. Ya, jadi ada yang berniat nak pergi Madinah itu nak berhijrah, tujuannya mau kawin dan sebagainya. Jadi Rasulullah beritahu siapa yang niat karena dunia itu dia dapat. Kalau nak hijrah niat untuk kawin itu dia dapat. Gitu. Jadi perhatian sekalian, niat kita ini adalah penting. Sebab niat kita ini siapapun tidak tahu apa yang tersemat di dalam hati kita, baik atau tidak. Tapi di hujung perbuatan kita nanti akan menghasilkan perkara mungkar kejahatan. Umpamanya lah kita contohnya lah ini contoh ya. Kita nak tubuh satu badan politik, tujuan kita berjuangkan Islam lah kunun. Tetapi niat kita untuk mendapat kuasa dan uang, pengaruh. Maka di hujung perjuangan kita akan hancur binasa. Sebab tidak betul, ya. Jadi begitulah perkara-perkara yang lain. Jadi pertama sekali mestilah niat yang betul. Yang kedua, mestilah kita paham tentang Islam. Maka itu perlunya kita belajar fardu ain. Fardu ain yang bermaksud adalah wajib untuk individu, bukan pada orang lain. Kalau fardu kifayah tidak apa. Kalau fardu kifayah ini tak payah semua belajar. Sebahagian boleh terlepas dosa. Tapi ini fardu ain jatuh pada diri sendiri. Kalau dia tak belajar, kalau dia tak buat, dia sendiri yang tanggung di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bukan pada yang lain. Jadi mesti kita paham syariat Allah, ilmu Allah yaitu Islam. Kalau kita tak paham kan macam mana kita nak belajar, macam mana kita nak mengamalkan Islam? Kalau tak paham, sekurang-kurangnya kalaulah itu Al-Quran begitu jugalah. Bukan setakat kita baca Al-Quran, tapi kita paham maksud Al-Quran dan dapat kita amalkan. Dan istiqomah beramal. Setakat mana kita paham tentang Islam, mesti kita buat, laksanakan dengan secara istiqomah. Contohnya kita tahu sembahyang itu wajib, jadi istiqomah lah sembahyang itu 5 waktu. 5 kali sehari semalam, 5 waktu. 5 kali semalam. Jadi kita istiqomah. Bukan ada sebab-sebab berhenti, ya. Jadi istiqomah. Begitu juga amalan-amalan yang lain, walaupun terutama sekali perkara yang wajib lah. Jadi istiqomah kita beramal, jangan sekali buat sekali tinggal. Kalau dapatlah kata orang lepas sembahyang fardu itu, kecuali fardu asar, setiap sembahyang selepas fardu wajib itu, yang wajib solat setiap selapanya kita sembahyang sunat 2 rakaat. Kecuali asar lah, asar tidak sembahyang sunat. Selepas sembahyang asar. Kalau begitu dapat kita istiqomahkan, boleh mengubah cara hidup kita daripada akhlak yang terbaik kepada yang bertambah baik. Jadi yang pertama tadi niat mesti betul, yang kedua paham tentang Islam dan istiqomah beramal. 3 kan. Yang keempat ialah tidak meninggalkan perkara-perkara asas. Kita berjuang ataupun kita mencari rezeki, jangan kita lupa perkara asas. Apa dia pokok perkara asas? Solat 5 waktu. Belajar fardu ain. Itu asas. Kenapa? Karena berkaitan dengan tadi kita mesti ada ilmu tentang Islam. Ada orang sibuk sana sibuk sini, perkara asas pun ditinggalkan. Jadi kalau perkara asas kita tinggalkan, ibadah yang kita tidak buat tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tidak diterima. Nah kan hadis Rasulullah itu kan peringatan dia di akhir zaman nanti waktu subuh orang jadi Islam, waktu asar dia jadi kafir. Sudah itu baru ulang lagi. Waktu subuh dia jadi kafir, dia asar waktu jadi Islam. Maksudnya 2 waktu ini bukan senang.
Ada penceramah kita dulu kata Umar Siddiq, dia bilang sembahyang gajah, sembahyang subuh gajah. Ah. Sebab ya, subuh ini kadang-kadang kita terbangun dan dengar azan, tidak apalah tidur dulu sekejap lah, ada masalah lagi tengok. Sekali terbangun sudah jam 6. Ah. Sudah lalai kan. Dia bermaksud pada ketika itu sudah kita termasuk yang lalai meringankan solat subuh. Di waktu asar pula, sibuk kita sibuk buat kerja, tertinggal waktu asar. Yang seterusnya ialah tidak mencampur adukan perkara haram dan halal ataupun halal dan haram. Wala talbisu bil haqqi wal batil. Jangan kamu mencampur adukan yang halal dan haram, yang baik dan yang buruk. Kita dah solat bagus, ya. Tapi di masa yang lain kita buat benda yang haram. Kita buat riba umpamanya. Ataupun di dalam hati kita ada penyakit hati, contohnya sombong, riak, takabur, paumbat, hasad, dengki, buruk sangka. Jangan kita mencampur adukan perkara halal dengan haram dalam ibadah kita ataupun pekerjaan kita. Jelaslah itu. Wala talbisu bil haqqi wal batil. Jangan kamu mencampur adukan yang halal dan yang haram. Contohnya lah, orang hidang kita makanan. Sedap. Kalau gitu, Masya Allah, sedap. Wanginya pun, luar biasa. Tiba-tiba orang beritahu kota itu, Ustaz, ada tai ayam jadi sampurai, dia punya makanan itu. Nak makan tidak? Jadi umpama begitulah kita punya ibadah, cantik ibadah kita. Nampak dia seorang Islam yang alim umpamanya. Tapi rupanya di samping itu dia buat perkara-perkara yang terlarang. Fitnah orang, buat rasuah, janji tak tepat dan sebagainya. Mungkin jangan mencampur adukan yang halal dan yang haram. Ataupun dari segi perniagaan umpamanya, kita berniaga. Dalam perniagaan kita ini, kita campur dengan jualan-jualan yang haram. Umpamanya arak. Ataupun kita berjual beli dalam kita tidak bertutup aurat, umpamanya. Ataupun kita berjual beli dengan timbangan yang kurang, mengurangkan timbangan. Mana orang tahu kan, kita timbang kita kasih kurang. 4 kali kita timbang cukup 1 kilo sudah kita punya untung. Yang 1 kilo untung itu haram, hak orang kita makan. Jadi dalam berniaga tadi fardu kifayah yang kita berniaga untuk tujuan kita kuno, niat kita untuk kemudahan orang Islam. Dan kalau kita untung kita bantu orang miskin, rupanya itu ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita buat karena di sana ada unsur-unsur yang haram. Sama ada jualan barang-barang ataupun perbuatan kita. Oke, tuan-tuan dan puan. Seterusnya ialah rezeki kita mestilah daripada yang halal. Apa yang dalam diri kita ini adalah dia bersumber rezeki yang halal. Dari segi makanan, dari segi pakaian, dari segi tempat sembahyang, ataupun apa saja yang kita buat yang berkesan dalam diri kita, kehidupan kita mesti daripada rezeki yang yang halal. Tidak daripada sumber yang haram. Minta ampun dan minta maaf. Kita pakai jubah cantik, tapi kita boleh daripada apa? Sumber barang yang haram. Daripada sumber penipuan, daripada sumber rasuah, daripada sumber apa? Kita tidak hukum, kita tangkap satu ular panjang. Kita tahu hukum, kita jual itu ular dengan orang Cina, dia beli acung, kita beli ambil duit tadi, beli pakaian kita pakai. Ataupun dari judi.
Tikam 4 ekor. Kalau di Sabat, tikam 4 ekor. Kalau tuan-tuan yang banyak di sana di minta ampun dan minta maaf, di mana-mana pun ada, di Kibi pun ada. Kalau tuan-tuan berbaris sana. Dulu saya pergi Kota Kinabalu sana, saya tengok itu orang haji, dia ambil kopiah putih, dia masuk dalam bukit, dia masuk. Dia beli itu nombor ekor kelab sendatan, dia bilang gitu. Dapat pula manang kita pula, dapat banyak daripada 4 ekor tadi. Jadi dia punya sumber pendapatan daripada tikam ekor tadi adalah haram. Itulah kita makan. Itulah kita makan anak istri kita. Itulah beli pakaian kita. Itulah bayar lampu listrik kita. Semua yang haram lah. Ataupun minta ampun, minta maaf, dapat kita banyak daripada uang rasuah. Jadi barang-barang rasuah itu semua dalam rumah kita pun jadi haram sudah. Jadi macam mana ibadah kita di sisi Allah Subhanahu wa taala tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kita punya ibadah. Tadi kita dapat daripada sumber yang halal. Sekarang kalau kita ada kelebihan duit ataupun ada sedekah kita bagi sedekah pula mesti daripada sumber yang halal juga. Daripada sumber haram kita belanja orang makan. Daripada judi. Mana kita dapat pahala. Tetap kita berdosa. Yang makan itu tidak ada berdosa lah, dia tidak tahu. Tapi kita sendiri yang tahu. Sini kita makan. Ini pakaian saya hadiah dengan kamu. Padahal daripada sumber yang haram. Dari sumber yang tidak halal. Jadi kita jauhilah perkara yang kita pendapatan pun sumber rezeki yang haram dan kita nak belanja dengan orang, nak sedekah dengan orang, buat kebajikan pun daripada perkara daripada benda daripada yang haram. Jadi yang kita melakukan benda tersebut tetap berdosa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan yang seterusnya ialah mestilah kita bersifat daripada banyak sifat-sifat mahmudah itu, di antaranya ialah sifat ikhlas, mukhlisin. Innallaha ma'al mukhlisin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala bersama orang yang ikhlas. Jadi apapun amal ibadah kita, perbuatan kita semuanya juga adalah bersandarkan kepada ikhlas. Ikhlas bermaksud apa aja buat kita itu karena Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas ini tuan-tuan sekalian bukan senang. Kalau tangan kita yang memberi sedekah umpamanya seolah-olah tangan kiri tidak tahu. Artinya kalau kita nak bagi sedekah dengan orang kita sudah lupa. Jangan kita sedekah dengan orang kita ungkit-ungkit pula. Saya bagi sedekah si Abdul Rahim 100 ringgit. Cerita dengan orang. Batal namanya pahala. Ataupun kita buat majlis, saya nak sedekah dengan orang, tulis lagi di sini. Sampai tulis supaya orang semua tahu. Hebat Ustaz ni. Dia bagi sedekah banyak. Iya. Ada duit lagi sana. Itu maknanya tidak ikhlas lah itu. Ada tujuan di sebaliknya. Sudah jadi kalau tidak ikhlas jadi ria. Ria ini bermaksud kita buat sesuatu itu bukan karena Allah, kita buat karena manusia. Itulah. Itu bahaya. Segala ini dah saat mengundi ini pilihan raya, ini bahaya. Kata Tan Sri, itulah bahaya. Kata Tan Sri, kalau orang bagi 50, ambil. Kalau bagi 100, ambil. Kalau ambil 200, ambil. Bagi 500, ambil saja. Tapi kalau punya undi tidak tahu. Macam mana itu? Kita pun sudah menipu orang. Tipu atas nama tipu. Nauzubillah dzalik. Orang bagi kita 50 ringgit. Patut bagi Ustaz Dirham 50 ringgit. Dia bagi 30 ringgit, 20 ringgit masuk bukit. Masuk bukit. Akhirnya 20 ringgit itu kalau 10 orang dah ada 200. Sudah tu dia makan. Dia beli untuk anak-anaknya haram. Aduh ya Allah ya Tuhanku. Jadi hati-hatilah.
Itu biasalah berlakukan. Sebab kita tidak ada sifat ikhlas. Kalau ada duit itu kita ikhlas. Tidak lagi kita tidak mau. Kita bertanggung jawab, kita amanah. Dan yang seterusnya, yang terakhir lah ini. Jadi lepas itu kita punya pindik-pindik kita punya kuliah hari ini kan. Yang terakhir ialah sentiasa bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bertawakal ini berdoa lah. Jadi setiap apa yang kita buat dan kita berusaha sungguh-sungguh, maka kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala karena Dia yang menentu segalanya. Dan mesti kita yakin apa saja yang Allah bagi kepada kita itu adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tuan-tuan jadi calon umpamanya, tiba-tiba tidak menang, jangan menyumpah orang. Jangan menyumpah kepada pengundi. Jangan apa kamu ini begitu-begitu kan. Itu hak Allah yang telah menentukan. Kalau orang itu baik, jadi pemimpin yang baik, itu pun Allah yang telah menentukan. Tapi kalau orang itu tidak baik dan tidak baik, itu ada kesilapan kita. Allah hukum kita. Kan? Kalau kamu tidak bersyukur dengan apa yang ada, pemimpin yang ada akan Allah ganti kepada pemimpin yang lebih zalim sebelum itu. Begitulah. Jadi yang tanya sentiasa kita bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita yakin sungguh-sungguh bahwa apa yang buat itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Benda yang baik kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kalau kita tidak makbul pada hari ini, ataupun akan datanglah Allah makbulkan. Kalaupun tidak di dunia, Allah akan bagi di akhirat kelak nanti. Jadi kita tidak rugi. Itu adalah amalan ahli sunnah wal jamaah. Kalau kita buat satu perkara itu, kita serah doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mengharap perkara itu dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ada juga yang manusia tidak perlu bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia pikir usaha dia sendiri. Usaha dia sendiri, tidak payah bersandar dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia yang berkuasa. Tidak ada kaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia punya hujah kenapa? Karena Allah sudah bagi kita pikiran. Dan Allah kita bagi pikiran, kita berusaha. Itu nama akidah qadariyah. Ada pula orang yang tidak banyak berusaha. Allah lah yang tahu. Dia serah bulat-bulat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi tidak berusaha. Sedangkan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun dalam peperangan Badar pun dia balik Rasulullah minta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya dia bagi bantuan supaya menang dalam peperangan tersebut. Peperangan Badar. Kalau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seorang nabi dan rasul, dia minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala terus karena orang yang maksum. Tapi kenapa tuan-tuan sekalian? Itulah pengajaran kita mesti berusaha. Tetapi dalam keadaan yang amat memerlukan. Kalau Islam di waktu yang kita amat memerlukan bantuan ataupun amat dalam kesempitan, itulah pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah turunkanlah 1000 malaikat untuk membantu umat Islam dalam peperangan Badar. Orang Islam tidak nampak, tapi orang kafir nampak. Ramainya 1000. Itu bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga peperangan Khandak, peperangan Parit, yang ketika itu Madinah dikepung oleh orang musuh, orang kafir Quraisy. Maka Allah Subhanahu Wa Taala melalui Quran jelaskan, Allah kirimkan dia punya tentara-tentara yang tidak nampak berbentuk apa? Berbentuk angin. Datang angin, dia terbangkan kemah orang-orang kafir Quraisy, orang Yahudi dan semua piring-piring mangkuk semua berterbangan. Mereka pun tidak larat, akhirnya mereka tinggalkan Madinah. Jadi di dalam ayat itu supaya kamu bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala tentang pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita tengok di dalam huraian Yusuf Qardawi, di antara dalam berdasarkan kepada ayat Quran, di antara pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala itu
apabila kita berada yang amat-amat memerlukan dan amat-amat dalam kesempitan. Oke. Jadi para hadirin, para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah perkara-perkara syarat-syarat ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Genaplah itu, kalau satu saja tidak ada maka pincanglah kita punya dipanggil ialah tak cukuplah syarat-syarat kita untuk ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau itu kita dapat laksanakan, tuan-tuan sekalian, maka dapatlah kita tunai janji Allah Subhanahu wa taala ataupun peringatan Allah Subhanahu wa taala melalui Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu bisilmi kafah. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu dalam Islam secara keseluruhan. Nah, jadi masuk Islam keseluruhan itu ibadah kita yang kita buat tadi itu, ada satu lagi pula terlupa, minta maaf, minta ampun. Jadi amal ibadah yang kita buat itu mestilah sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa taala, menurut hukum Allah yang lima, ya. Kalau tidak wajib, dia jatuh kepada haram. Kalau tidak jatuh haram, jatuh kepada sunat. Kalau tak sunat, jadi makruh. Kalau tak makruh, jadi harus. Jadi perkara haram itu memanglah kita berusaha untuk meninggalkannya. Kalau boleh yang harus, yang makruh pun jangan dibuat. Kalau kita larat, kalau boleh jangan dibuatlah, karena itu perkara makruh itu pun perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan perkara sunat digalakkan kita untuk berbuat, maka kita berusaha supaya kita buat perkara sunat. Jangan pula orang Sabah bilang sunat, dia bilang lain, dia punya pengertian itu. Kalau orang Sabah sunat apa? Khitan. Kalau sudah sunat, dia bilang. Kalau di kampung dulu begitulah, kau sudah sunat kah? Dia bilang. Sunat tidak maksud dia khitan. Oke, para hadirin, para jamaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, demikian saja kita punya kuliah pada malam ini. Moga-moga apa yang tidak sampai tadi dapatlah kita pahami, dan di samping itu dapat kita hayati, dan dapatlah pula kita amalkan dalam kehidupan kita setiap masa selagi kita hidup di muka bumi ini. Moga-moga amal ibadah kita sama ibadah kita yang khususnya ataupun umumnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Maka dengan itu, apabila semua amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, jadilah kita orang mukmin yang sejati, ataupun jadilah kita hamba kepada Allah yang muttaqin. Insyaallah. Jadi sekian daripada saya, yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang tidak baik itu daripada kelemahan diri saya sendiri. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.